Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam hormat kepada semua. Tumbuh melata pohonku ini, tumpang semalu di atas dahan. Bertemu kita di hari ini, meraih ilmu, mencapai kebijaksanaan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, selamat datang ke sesi perkongsian RCE Iskandar Sustainable and Low Carbon Schools Exhibition. Saya, Mas Aminah binti EKD, moderator anda pada petang ini. Seperti yang kita sedia maklum, kita telah disajikan dengan pelbagai ilmu dan perkongsian yang telah diadakan oleh program RCE Iskandar Sustainable and Low Carbon School Exhibition sejak dari 25 Oktober 2021 lagi. Pagi tadi, kita telah mendengar perkongsian yang bertajuk Taman Mini terrarium yang disampaikan oleh Dr Husna. Bagi yang terlepas dengan mana-mana perkongsian, bolehlah merujuk kembali di FB RCI Iskandar. Jangan lupa untuk like FB RCI Iskandar dan mendengar perkongsian dengan teliti kerana akan ada kuis pada 30 Oktober jam 9 pagi. Terdapat hadiah yang menarik untuk anda menangi. Sehubungan dengan itu, pada sesi petang ini. Kita akan dijamu pula dengan topik yang bakal memberi kesedaran terpenting iaitu adakah kita punca berlakunya pencemaran yang mana akan disampaikan oleh seorang yang sangat berpengalaman dalam program pendidikan kelestarian. Sukanya saya ingin memperkenalkan dahulu siapakah gerangan penceramah kita pada hari ini. Dengan itu saya persilakan Dr. Muhammad Munir bin Haji Baharum untuk ke ruangan utama. Dipersilakan Dr. Assalamualaikum, Komas. Apa khabar? Waalaikumsalam, Doktor. Apa khabar? Alhamdulillah, baik. Doktor kan? panas hari ini. Alhamdulillah, doktor ah, Bagi tadi hujan. Okey, yeah, Doktor. Uh, sebelum Doktor mengulas isu berkenaan dengan pencemaran ini, adakah kita punca berlakunya pencemaran? Uh -huh. uh, sukanya saya ingin memperkenalkan uh, biodata Doktor kepada pendengar kita pada hari ini. Izinkan saya, Doktor, boleh? Silakan, silakan. Okey, okay, hadirin dan hadirat sekalian uh, Sebelum kita mendengar ceramah daripada Dr. Munir ni Sukanya saya ingin memperkenalkan kepada anda siapa Dr. Muhammad Munir bin Haji Baharum ni <laughs> Okey, Dr. Muhammad Munir bin Haji Baharum merupakan seorang pengarah Penolong pengarah sains dan matematik di, di Jabatan Pendidikan Negeri Johor Dan beliau bertanggungjawab sebagai pegawai meja Bagi program-program kelestarian JPN Johor Beliau berasal daripada Pulau Pinang dan mendapat pendidikan Bachelor of Education di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Kemudian beliau melanjutkan Master in Education Educational Technology di UTM Skudai. Seterusnya meningkatkan lagi pelajarannya dalam Doctor of Philosophy iaitu PhD Educational Technology di UTM Skudai. Ha, DNA UTM juga rupanya Dr. Munai ni kan? <laughs> alumni alumni. Ah alumni lah DNA kita ha. juga lah ni. Yeah. <laughs> Okey Dr. Okey tanpa membuang masa dengan ini saya menjemput Dr. Muhammad Munai bin Haji Baharum untuk uh, mengupas isu tentang pencemaran. Adakah kita punca berlakunya pencemaran? Dipersilakan. Baik, terima kasih. Eh Puan Mas, puan nama okay. Puan Mas Aminah bin Abdi Abdul Kadir. Ah, oh, betul. Terima kasih banyak. Terima kasih. Jadi, ah, tapi buat masa saya share screen dulu ya. Ah, okey, dah right. test. Silakan. Sila, okey. Baik, uh, jadi bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh semua. Uh, jadi puan Mas boleh nampak ke slide saya? Ah, uh, saya nampak. Nampak eh? Okey, <laughs> baik. Uh, jadi, Okey, baik. Terima kasih. Jadi, ah, uh, tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin sekalian, rakan-rakan uh, guru serta uh, mungkin ada pelajar-pelajar juga yang mengikuti sesi kita pada petang ini. Jadi paling penting sekarang kita nak tahu eh, perkongsian saya adalah berkaitan dengan adakah kita punca berlakunya pencemaran. Jadi satu jam ini saya akan berkongsi dengan anda semua punca-punca berlakunya uh, pencemaran dan adakah uh, pada akhirnya nanti kita akan tepuk dada dan tanya diri kita adakah kita punca berlakunya semua ini. Eh? Okey uh, jadi uh, saya perkenalkan nama saya sekali lagi. Uh, saya Mohd Bunir bin Haji Baharum daripada sektor pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Uh, itu ada nombor telefon dan juga email saya lah jika tuan-tuan uh, dan perempuan ada nak bertanya apa-apa lepas ni nak PM secara personal Okey baik uh, saya mulakan uh, presentation saya pada petang ini dengan fatwa berkaitan dengan pencemaran alam sekitar Tuan-tuan uh, boleh baca pada perenggan yang kedua uh, yang dimerahkan itu iaitu setiap Muslim wajib mengelakkan diri Uh, daripada melakukan apa-apa sahaja aktiviti dan perbuatan yang boleh memberi kesan kepada pencemaran alam sekitar yang merosakkan kehidupan dan mengganggu uh, secara langsung uh, ekosistem. Jadi kita semua dah memang dikeluarkan satu fatwa kita tak bolehlah uh, perlu, perlu mengelakkan diri daripada melakukan apa-apa sahaja yang merosakkan alam sekitar. Baik, so kita mulakan yang pertama. Kita tengok dulu apa sebenarnya yang dah berlaku di sekitar Malaysia ni iaitu tak payah pergi jauh-jauh lah kita tengok dekat sekitar semenanjung Malaysia ni yang pertama isunya kita tengok dia kata kat situ air sungai Pahang macam minyak hitam jadi uh, bayangkanlah uh, kalau uh, air dekat uh, sungai Pahang ni dah hitam macam ni macam mana ikan patin kegemaran ramai itu nak hidup okay dan seterusnya kita tengok uh, yang artikel ini dia kata human rights Malaysia rated one of the world worst for plastic pollution uh, kita dah ditarafkan sebagai salah satu negara yang menyumbang kepada mencemarkan plastik dekat dunia ni okey dan kalau tengok artikel di sebelah sana tu dekat Johor Bahru saja tak jauh artikel ini pada 6 Julai 2021 tahun ini juga yang menyatakan bahawa tapak pelupusan sampah di Pekan Nenas dan Jike Jemaluang Mersing hampir mencapai tahap maksimum dan hanya ada tempoh lagi 3 tahun sahaja untuk bertahan dan seterusnya kita tengok pula di Tasik Cini, Tasik Cini sangat famous ya eh? Tasik Cini sangat famous kerana dia adalah salah satu uh, Tasik yang uh, di Malaysia ni yang mendapat penarafan oleh UNESCO eh, Reserve, uh, Reserve Biosfera uh, pada Mei 2009 Dan kita tengok apa hasil dia sekarang pada tahun 2021 Bagaimana rupa Tasik Cini sekarang dekat gambar yang di bawah itulah. Okey. Okay, uh, jadi salah siapa ni? Uh, nanti kita tengok, okay Jadi uh, di samping itu kita tengok juga apa yang berlaku di negara-negara jiran kita Sekitar kita eh Okey, kita tengok video ni sekejap. Okey, kalau diterihatkan pada video tersebut, uh, dia ada uh, dolphin eh, eh baby dolphin uh, telah tersangkut dekat jaring ikan nelayan. Uh, jadi bayangkanlah dekat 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 lautan sana lautan yang terbuka sana tu berapa banyak jaring-jaring yang terapung dan berapa banyak ikan-ikan yang telah pun tersangkut di jaring-jaring itu. Ha, uh, ini, nasib baik ikan ni, kira-kira bernasib baiklah sebab dapat uh, apa ni diselamatkan oleh nelayan. Okey. Kita tengok seterusnya. Sekejap, kita tengok seterusnya ya. Okey. Okey kalau kita tengokkan pada video ini penyu tu dia dah makan jaring eh, Jaring uh, ataupun pukat yang ter terapung-apung di, di dasar laut uh, Di permukaan laut kerana dia nampak macam rumpai Macam makanan dia jadi dia makan jadi itulah yang berlaku Kalau nampak tadi ada tali juga eh Tali yang terikat di bahagian uh, tangan dia uh, Jadi salah siapa semua ni Salah siapa benda-benda ini berlaku terhadap haiwan-haiwan ini Okey kita tengok yang ni pula video yang ketiga Okey, yang ini pula uh, anjing laut ni kalau kita lihat dia juga terikat, uh, melekat pada jaring uh, dan semuanya berpunca daripada yang terapung-rapung dekat laut-laut kita tu semualah uh, punca dia. Okey, jadi seterusnya uh, kita lihat pula artikel-artikel daripada negara-negara uh, jiran yang berlaku. Okey, seterusnya kita tengok ni dekat ni yang sebelah ni pada tahun 2018 yang menunjukkan bahawa Uh, penyu yang dijumpai mati dekat Thailand mereka bedah perut dia dalam perut dia ada 80 plastik bag uh, tak kisahlah plastik Tesco ke apa benda ke plastik single use itu telah ada dalam perut ikan tersebut uh, jadi bayangkanlah ikan tu dah uh, ingatkan semua tu adalah makanan yang terapur-apur bila uh, bila dia makan akhirnya benda tu akan tersekat dalam perut dia dan menyebabkan akhirnya dia mati eh contohnya yang dekat sebelah tu pun sama jugalah Aa, yang itu dia jumpa apa tu dekat ada 40 kilo plastik bag ha termasuklah ada 16 bungkusan plastik apa tu kampit beras aa, jadi bayangkan dalam perut ikan paus tu ada macam-macam benda-benda plastik macam tu bila dia aa, dia makan benda-benda plastik ini sudah tentu tak dapat di di, di, di digest oleh perut dia tidak dapat dicerna oleh perut dan akhirnya haiwan-haiwan ini pun mati eh okey seterusnya kita lihat eh bali aa, dekat bali dekat, aa, dekat Indonesia Uh, ini adalah kat sebelah tu adalah keadaan di Indonesia apabila uh, PKP hari tu uh, Bila mereka buat lockdown, sampah-sampah uh, ini semua terapung dan uh, Apa tu terapung dan uh, hanyut dekat tepi-tepi di uh, pesisir pantai di Bali Jadi bayangkanlah sampah-sampah ni semua datang daripada mana Eh, Siapa yang buang? Adakah haiwan-haiwan ikan-ikan tadi yang shopping dekat dalam laut? eh, beli guna plastik kemudian dibuang ataupun adakah kita sendiri manusia yang mana kita sendiri yang menyebabkan semua sampah-sampah ini masuk ke dalam laut. Okey. Baik, ha, seterusnya kita tengok ha, dekat India, dia kata sisa plastik kimia cemari pantai Sri Lanka. Jadi dia bayangkan dekat dekat pantai kita nak pergi mandi pantai tiba-tiba tengok penuh dengan sisa plastik kimia. Dan yang paling teruk cuba tengok dekat Karachi, Pakistan dekat yang ada gambar sampah-sampan dekat sebelah tu. Okey, dipenuhi dengan sampah sarap. Eh, cuba bayangkan sampah sarap macam itu terapung dan bayangkanlah kualiti air yang ada di situ. Jadi salah siapa semua ni. Okey. Dan uh, kita tengok juga uh, 69 orang maut akibat cuaca panas melampau di Canada dan juga dekat Pakistan uh, pada apa tu uh, pada masa itu Jacobabad uh, Jacobat Jacob ni Uh, dia mencatatkan rekod uh, suhu yang paling panas sekali. Uh, jadi bayangkan ini semua kalau berlaku dekat Malaysia tiba-tiba mencatatkan suhu yang panas sampai 45 darjah Celsius contohnya. Uh, kita 37, mencari 39 eh itu pun kita dah rasa sangat panas jadi bayangkanlah 52 darjah Celsius eh betapa panasnya suhu tersebut. Okey kita tengok juga ikan-ikan dekat dekat Asia dekat Indonesia ni uh, telah terapung dan mati. Uh, seterusnya kita ada apa uh, toksik tok, tok dekat uh, Singapura pantai-pantai uh, ni -pantai telah tercemar. Uh, jadi ini antara sebab-sebab ataupun antara punca, uh, apa ni kesan-kesan apabila pencemaran itu berlaku dan apa yang menyebabkan pencemaran itu berlaku dan siapa yang menyebabkan pencemaran itu berlaku. Uh, jadi adakah kita ataupun haiwan-haiwan di -haiwan dalam laut tu yang buat pencemaran ni semua? Jadi, uh, saya tanya pada anda, anda semua, uh, adakah kita punca berlakunya semua pencemaran yang saya tunjukkan di Malaysia dan juga di negara-negara di dunia ini? Ha, eh? Okey, baik. Seterusnya. Jadi, jika kita rasa kita adalah puncanya dan ini merupakan sebab kenapa kita perlu berubah. Mengapa kita perlu berubah dan ini adalah sebab-sebabnya kerana kita dah dapat lihat kesan daripada pencemaran itu antaranya kalau kita lihat dekat um, apa tu coral sea uh, dekat uh, coast of queensland australia eh gambar ini kita ambil uh, kawasan ini telah di yang sebelah tu eh yang before after tu kawasan ini telah ditarafkan sebagai UNESCO world heritage sites eh pada tahun 1981 okey dan ini adalah yang gambar sebelah tu adalah gambar keadaan dia yang semasa di mana berlakunya bleaching kepada coral-coral dekat sana. Kalau kita pergi snorkeling sekarang pun, kita dapat lihatlah keadaannya sama macam dekat Grand Barrera tu pada tahun 2019 tu iaitu semuanya dah jadi warna putih. Dia dah tak ada lagi warna warni. Ini kita panggil bleaching. Eh, bleaching ini berlaku apabila coral itu dah mulai mati. Dan apabila, coral uh, akan mati apabila berlakunya peningkatan suhu kepada la air laut. Ha eh. Nanti saya tunjukkan kenapa pula ada efek kepada laut. Ha nanti kita tunjukkan kenapa. Alright. Jadi seterusnya kita tengok hutan Amazon ini, ha, hutan Amazon dekat ha, pada tahun 2009 dan juga 2019. Ini kesan dia. Apabila kita tak menjaga alam sekitar, kita kita lihat kawasan hutan semakin berkurang. Kerana kita perlu tahu bahawa Amazon Hutan Amazon itu walaupun dia jauh daripada kita tapi sebenarnya dia adalah pembekal oksigen utama bagi bumi. Ha, jadi oksigen yang kita bernafas sekarang mungkin datangnya daripada Amazon kerana udara dia bergerak. Eh? Dia bukannya awak tanam pokok dekat depan rumah awak, pokok itulah yang membekalkan oksigen pada awak. Tidak. Oksigen yang awak sedut sekarang adalah datang daripada pelbagai tempat yang mana mengikut udara itu bergerak. Okey. Baik, jadi ini adalah kebakaran yang berlaku di Australia. Jadi bayangkanlah hutan yang secantik gambar dekat sebelah tu, yang hijau cantik-cantik tu, akhirnya jadi macam dekat sebelah tu apabila berlakunya kebakaran hutan. Musnah. Nak jadi hutan yang setebal itu yang secantik itu ambil masa beratus tahun tapi hanya tak, terbakar tak sampai seminggu habis semua. Dan untuk dia nak naik semula mengambil masa ratusan tahun. Okey? Baik, uh, seterusnya kita lihat ni eh, dekat artikel ini, uh, Ini ni uh, daripada majalah yang baru dikeluarkan pada tahun pada Jun 2021. Kalau dilihat dekat sini dia kata 60% daripada sungai dekat dunia ni akan ada yang terberhenti selama set, uh, setahun. Ah uh, terhenti uh, sekurang-kurangnya satu hari setahun. Uh, jadi ini maksudnya kalau contoh dekat rumah awak ada contoh, contoh, contohlah dekat Johor ni ada Sungai Skudai. Uh, tapi bila berlakunya pemanasan global dan sebagainya, ada kawasan-kawasan yang mana sungai dia terus terhenti daripada mengalir uh, selama satu hari. Eh, Sekurang-kurangnya satu hari uh, setahun. Ada yang lebih, ada yang kurang. Okay? Baik, uh, ini adalah um, gambar uh, bumi kita dekat kutub sana. Uh, perbezaan pada tahun 2009 dan juga 2019. Tengoklah saiz uh, ais dekat kutub kita dah pun semakin mengecil dan yang membimbangkan kita dekat tengah-tengah artikel tu eh artikel ini pada tahun 2019 yang menyatakan bahawa iceberg terbesar di dunia sedang bergerak keluar. Dia nak bergerak pergi mana? Nak pergi IKEA ke? Nak pergi Tesco ke? Tidak dia bergerak dia terpecah dari terpisah dia be, dia pecah dan terpisah daripada kawasan uh, ais iceberg yang lain dan dia sedang hanyut dan juga sedang cair apabila dia bergerak keluar ha, jadi ini menunjukkan bahawa bumi kita dah semakin panas menyebabkan iceberg juga dah mulai mencair okey dekat sebelah tu pada 29 Jun 2021 Kanada. eh negara Kanada telah mencatatkan suhu yang terpanas iaitu 49.6 darjah Celsius ataupun di negara-negara luar ini mereka menggunakan uh, uh, unit Fahrenheit iaitu 121 Fahrenheit. Nah, jadi sangat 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 panas eh 49.6 ni. Okey. Dan uh, kita juga dapati bahawa hasil kajian menunjukkan bahawa pada tahun ini artikel ini uh, akhbar ni pada 5 April 2021 yang menunjukkan bahawa Malaysia semakin mengecil. Ah, ha, Malaysia semakin mengecil. Jadi fenomena kisah pantai ni uh, menyebabkan kawasan-kawasan dekat Malaysia ni semakin lama semakin kecil. Ah, ha, tengok artikel kat sebelah tu dia kata kisah pantai juga semakin serius. Ah, ha, jadi lepas ini apabila makin banyak kawasan-kawasan dekat tepi pantai kita yang terhakis, kita tak akan ada lagi pantai yang cukup landai untuk nak mandi. Lepas ni nak mandi, dekat pantai-pantai ni semua, aa, macam mana? Aa, mungkin kena guna ambil air dalam baldi je, mandi dekat cedok air daripada laut tu, mandi. Aa, sebab semuanya dah mungkin ada tembok-tembok batu selepas ini bagi menghalang hakisan pantai itu daripada terus berlaku. Okay. Jadi... Seterusnya saya nak bawa uh, uh, semua penonton, tuan-tuan dan perempuan, adik-adik semua uh, belajar sedikit berkaitan dengan plastik. Nak belajar apa pasal plastik ni? Plastik semua orang tahu plastik tu apa tapi saya nak ajar atau apa saya nak um, bagi penerangan apakah itu mikroplastik. Okey, sebelum kita masuk kepada mikroplastik kita perlu tahu bahawa pada tahun 2010 Malaysia disenaraikan 10 negara yang aa, mengeluarkan ataupun aa, me, me, menyumbangkan plastik yang banyak dekat laut. Ah jadi kedudukan Malaysia dekat mana? Kedudukan kita pada kedudukan yang ke-8. Ah jadi nak bangga ke nak sedih dengan kedudukan ini? eh.. dekat dekat, dekat seluruh dunia ni kita ada berapa ratus negara tapi Malaysia dapat tempat yang ke-8. Eh Uh, sampah yang dibuang ke dalam laut dan ah uh, yang warna hitam ini adalah menunjukkan eh uh, plastik waste um, apa tu bahan-bahan plastik yang dibuang ke dalam laut. Uh, jadi tengok negara mana yang paling gelap tu? Negara China adalah penyumbang yang pertama uh, pada tahun 2010 plastik-plastik uh, ini. Jadi pada tahun 2017 disebabkan pada 2010 China telah menjuarai kategori uh, membuang sampah paling banyak ke dalam uh, membuang sampah-sampah yang paling banyak di laut jadi mereka telah buat satu uh, program yang dinamakan sebagai import back policy yang diperkenalkan pada tahun 2017 dan apa import back policy ni eh import back policy ni maksudnya uh, China telah me me mengumpulkan sampah-sampah plastik-plastik yang tidak boleh diketahui semula ini Kedalam ke dalam kontena dan mereka jual ataupun mereka ekspor ke negara-negara yang menerimanya. Ada lima negara yang menerima iaitu Indonesia, India, Turki, Vietnam dan juga Malaysia. Itu salah eh 2108. Saya minta maaf banyak-banyak. Dia 2018 ya. Okey dan Malaysia telah pada tahun 2018 tersebut Malaysia telah menerima 600 ribu tan sampah ataupun uh, kalau kita susun plastik-plastik itu tadi dalam bentuk yang panjang dia akan jadi 6 kilometer plastik, ha, eh, 600 ribu ton. Jadi ha, tetapi polisi, ha, ha, benda ini telah berjaya dikesan awal dan akhirnya kerajaan kita telah mengharamkanlah import ini daripada negara Cina. Ha, kalau tak bayangkan berapa banyak lagi sampah-sampah plastik-plastik yang tak digunakan ini sampai ke Malaysia. So ha, dekat Malaysia ni kita ada ha, apa ni Uh, sampah yang warna coklat tu adalah Food dan juga organik eh Makanan dan juga sampah-sampah organik uh, Ada 66% Sampah uh, Ia mengambil persen lah sebanyak 66% Dan uh, Daripada keseluruhan sampah-sampah kita ini Yang kita buang ini Ada 31.9 sampah Peratus sampah Yang akhirnya dia akan berakhir uh, Hidup dia Hidup dia lah eh Akan berakhir di Pusat pembuangan sampah Ataupun kita bakar dia secara uh, open burning lah kita panggil eh. Okey dan hanya uh, uh, dan ada lagi 6.5% sampah-sampah ini juga yang berakhir dekat sungai ataupun laut. Uh, jadi bayangkanlah berapa banyak walaupun 6.5% kalau kita ambil sampah tu satu Malaysia bayangkan berapa banyak yang masuk ke dalam laut dan juga sungai-sungai kita eh. Okey dan akhirnya bila sampah-sampah ini masuk ke dalam laut dan inilah yang terjadi kita tengok belon yang awak tiup dekat uh, birthday uh, straw yang kita gunakan semuanya dimakan oleh burung-burung dan akhirnya burung tadi mati akibat dalam uh, apa tu uh, perut dia hanya dipenuhi dengan plastik eh dan kita tengok juga dekat uh, Indonesia separuh daripada bayi-bayi baby-baby uh, turtle tu yang dijumpai itu dipenuhi dengan plastik dekat dalam perut dia. Okey dan yang paling menarik dekat dunia ni dekat dekat bumi kita ni ada yang kita namakan sea of plastic yang dijumpai dekat uh, lautan Caribbean dan dan ianya terbentang sejauh lima batu persegi yang mana kalau kita kalau kalau kita tengoklah dia macam terapung-rapung macam ni haiwan akan ingat itu adalah makanan mereka dan mereka akan makan semua plastik-plastik ini. Ha, jadi bayangkanlah berapa banyak lagi haiwan yang akan mati disebabkan oleh perbuatan kita sendiri ha, Ini semua sampah-sampah yang boleh terapung lah plastik dan sebagainya Dan saya ingin memperkenalkan mungkin anda semua dah pernah dengar perkataan mikroplastik Dan apa dia mikroplastik ni? Mikroplastik ni adalah plastik-plastik yang uh, terurai Bukan terurai, dia pecah kepada partikel-partikel yang lebih halus Okey, dia pecah kepada partikel yang lebih halus. Kalau awak lihat uh, lihat pada gambar yang dekat atas tu, yang dekat, uh, mereka jumpa dekat uh, Dominican Republic Coast tu, uh, itu adalah contoh, contoh uh, macam plastik yang dah kecil sikit. Dia dah hancur sikit. Tapi yang dekat jari tu adalah uh, saiz uh, mikro yang masih lagi belum mikro lagi. Dia pun dah hancur juga. Uh. Okey, macam mana mikroplastik ini terjadi? Contoh kita buang Uh, secara tidak sengaja, bila kita pergi snorkeling, kita terbuang botol air mineral ke dalam laut uh, Jadi bila botol itu terapung selama beberapa tahun, hujan panas, hujan panas, hujan panas, hujan panas Jadi botol itu akan pecah uh, uh, selepas beberapa tahun lah Mungkin ambil masa 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, botol itu akan pecah Kepada saiz yang lebih halus. Uh, daripada saiz yang lebih halus tu tadi Dia akan pecah, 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 pecah lagi sampailah dia jadi mikroplastik yang sangat halus. Kalau dia yang dia besar-besar kuku tu mungkin dimakan oleh ikan, penyu dan sebagainya. Tapi bagi saiz-saiz yang lagi halus yang dia dah jadi kepada bentuk mikro, mikro tu sangat halus dan dia akan uh, termendap di dekat, dekat dasar-dasar lautan kita yang akan dimakan oleh siapa? Makan oleh ketam, udang, hidupan-hidupan uh, laut yang tinggal dekat bawah-bawah sana. Okey, dan mungkin juga dimakan oleh yang saiz mikro tadi dimakan oleh ikan bilis. Jadi bila ikan bilis makan mikroplastik tu tadi dah masuk dalam badan ikan bilis. Okey. Kemudian ikan bilis tu pula dimakan oleh ikan yang besar sikit, ikan kembung. Ah, ha, ikan kembung pula makan dia. Jadi mikroplastik dalam dalam ikan kembung pun dah ada. Dia makan lagi pula ikan bilis tadi. Ada tambah lagi mikroplastik dalam badan ikan kembung tersebut. Kemudian ikan kembung tu pula dimakan oleh ikan yang lebih besar, contohnya ikan merah. Aa, sedapkan ikan merah Jadi ikan merah pun makan ikan kembung Jadi bayangkan mikroplastik yang ada dalam ikan ikan merah Dicampur lagi dengan mikroplastik daripada ikan kembung aa, Jadi bayangkan berapa banyak mikroplastik yang ada dalam badan ikan merah Okey Jadi seterusnya aa, Kitaran ini akan terus berlaku apabila kita beli ikan merah tersebut dekat pasar Kita balik masak, makan Kita bukannya bermaksud kita belah perut ikan tu Haa mikroplastik ni bukan bermaksud kita belah perut kita jumpa uh, plastik bila kita belah perut kita jumpa plastik itu ada maksudnya itu dalam bentuk yang lebih halus lah maksudnya dia macam itu senang kita jumpa tapi mikroplastik ni dia akan absorb uh, dia akan menyerap masuk dalam uh, sel-sel isi-isi ikan tu kita pun ambil makan ikan tu jadi mikroplastik tu pun terus transfer kepada kita kepada manusia sebab itulah sekarang kita jadi banyak penyakit senang dapat penyakit macam-macam Okay? Nah itu adalah kitaran hidup bagi mikroplastik. Jadi nampak tak? Aa, bila kita yang menyebabkan pencemaran akhirnya benda tu balik datang kepada kita. Kita yang terui kesan. Dia tak akan terus sakit kita makan ikan yang kandungan mikroplastik dia tinggi Takkan akanlah hari ini kita makan esok kita terus sakit. Tidak. Tapi dia akan berkumpul dalam organ-organ kita dan akhirnya dia akan memberikan kesan dalam tempoh jangka masa yang panjang. Okey, ini adalah contoh mikroplastik. Dan untuk um, pengetahuan semua mikroplastik juga dia tidak um, dia tidak hanya um, berpindah daripada uh, bentuk fizikal contohnya daripada ikan kepada ikan kepada manusia tidak dia juga boleh evaporate eh, ter, apa ni uh, evaporate ke dalam uh, awan uh, dalam proses uh, apa penyejatan itu berlaku dan akhirnya apabila hujan tu turun uh, dia kenalah kat tempat lain pula turun contoh kena dekat uh, dalam satu kajian yang menunjukkan eh dekat uh, apa ni kutub sana mereka nak melihat adakah kandungan plastik mikroplastik ada dekat dekat ais-ais tu jadi daripada 100 lubang yang mereka tebuk eh, mereka ambil sampel ais hampir 99% daripadanya telah tercemar dengan mikroplastik aa, jadi hujan aa, membawa mikroplastik tu pergi ke tempat-tempat yang berbeza okey jadi bayangkanlah aa, apa sahaja yang kita buat walaupun satu perkara yang kita buat buang satu botol air mineral kita rasa ah, tak apa aku seorang je buang tapi sebenarnya cuba bayangkan kau 10,000 orang buang pada hari yang sama. Tak ke jadi 10,000 botol dalam sungai. Ah, jadi kita kena kena fikir macam itulah. Okay. Jadi apa seterusnya tuan-tuan dan perempuan, adik-adik semua jadi apa seterusnya yang kita nak buat? Ah, kita nak tak laut kan dekat Malaysia ni kembali kepada zaman dulu-dulu punya laut. Ah, ini diambil gambar ni dekat Tengku Abdul Rahman Marine Park eh. Ah, dekat kota Kinabalu sana ah, Dekat Sabah Okey, lautan dia sangat cantik. inilah contoh coral yang kita nak. Bukannya bila kita pergi snorkeling, bayar mahal-mahal, pergi tengok semua warna putih je. Kalau tengok semua warna putih je, baik kita tengok kertas F4 je kan, kertas F4 pun warna putih. Okey, so uh, itu yang kita nak. Jadi untuk itu, kita ada 8 tahun lagi untuk kita hadkan pemanasan global ini. Okey, kerana suhu planet kita akan meningkat 1.5 darjah Celsius menjelang tahun 2030 dan ia tak boleh meningkat lebih tinggi lagi. Ha, kalau tak, kita akan menghadapi lebih banyak banjir, kemarau, kebakaran hutan dan kebuduran yang akhirnya akan menjejaskan siapa? Menjejaskan jutaan manusia di bumi ini. Ha, ini adalah statement yang dikeluarkan oleh United Nations, UN eh. Ha, jadi sekarang ha, ha, dah bulan 10 tahun 2021 Jadi kita dah tak banyak masa dah Kita ada lebih kurang 8 tahun lebih Untuk kita nak pastikan bahawa pada tahun 2030 nanti Suhu kita maintain sahaja ha, 1.5 darjah celsius peningkatannya Tak meningkat lebih Kalau dia meningkat 2 darjah celsius 3 darjah celsius setahun Contohnya ha, itu sangat drastik Dia akan menyebabkan lebih banyak berlakunya Malapetaka dekat dunia kita ni. Okay? Kat bumi kita. So, kita lihat. Pemukaan su, pemukaan bumi kita pada tahun 1950-an. Biru saja. Biru tu menunjukkan sejuk. Okay? Kita tengok Malaysia kita tu. Ha, nampak? Aa, pada tahun 1950, atuk nenek kita ke mak ayah kita ada lagi tu. Ha, tengah boleh lari. Sejuk je. Aa, tak payah macam sekarang nak panas sangat kan? Okay. Jadi, kita tengok. Ini pada tahun 2017. 4 tahun yang lepas dah mula warna merah, eh, dah mula macam panas dah tu ha, Ini pada tahun 2050, adik-adik semua nanti 2050 kalau sekarang awak umur 12 tahun ha, Inilah kejadiannya pada tahun 2050 iaitu 29 tahun daripada sekarang ha, Jadi bayangkanlah 29 tahun lagi daripada sekarang, campur umur awak 20, 12 tahun sekarang Ha, jadi pada umur usia awak 40 lebih nanti awak akan menghadapi uh, keadaan suhu permukaan bumi yang begini Panas ni macam gini eh. ha, Kami generasi-generasi sekarang ni mungkin dah tak bertahan lagi sampai 2050 Tapi adik-adik yang ada sekarang ini yang akan mewarisi bumi ini pada tahun 2050 Yang akan menghadapi apa yang adik-adik buat sekarang Ha, jadi pesan kepada mak ayah, kesan, pesan pada atuk, pesan pada abang, pada adik, pada kakak. Jangan buang sampah di merata tempat. Apa yang kita buat akan balik kepada kita, awak-awak semua yang akan mewarisi bumi ini nanti. Ha, kami mungkin nanti bila awak dah umur 42 tahun, awak akan ingat, oh dulu pernah lah pada tahun 2021 yang lalu, pernah Dr. Muni ada kena cerita dah pasal ni. Sekarang dah kita tengoklah kita dah menghadapinya. Okay? Baik, aa, jadi aa, seterusnya kita tengok pada tahun 2100. Aa, 2100 ni, kita tengok merah dia dah macam mana dah. Mungkin kalau masa ni kita letak tangan luar rumah je, dah, mungkin kita pun dah terbakar lah. Eh, jadi kita tak tahu usia bumi kita ni akan bertahan sampai bila. Okey, jadi ini adalah aa, jangkaan aa, apa tu secara visualnya keadaan bumi, perbezaan antara tahun 1978 dan juga 2066. Uh, 2066 adik-adik tengoklah keadaan bumi akan jadi sangat kotor uh, dia dah jadi uh, warna dia yang sangat dalih eh. suram uh, dah, dah tak nampak lagi airnya kat mana kalau sekarang kita bumi kita uh, apa ni uh, majoritinya adalah air tapi pada tahun 2066 kita tengok dia dah mula kering. Okey jadi kita tengok kenapa bumi kita panas. Kenapa bumi kita panas? Jadi bumi kita sudah tentu menerima cahaya matahari. Jadi cahaya matahari itu akan menghasilkan udara-udara panas. Daripada mana datang udara-udara panas ni? Udara panas ni datangnya daripada contohnya kalau dia kena pada permukaan-permukaan air, aa, air itu akan jadi panas dan akan hasillah udara-udara panas juga campur lagi dengan gas-gas dan sebagainya. Okey dan udara-udara panas ini dekat bumi kita yang yang lain warna Aa, nampak awak, awak semua nampak macam warna kelabu sikit tu itu adalah menunjukkan lapisan atmosfera bumi ya eh kita tunjukkan bahawa itu konon-kononnya adalah lapisan atmosfera bumi dan lapisan atmosfera bumi ni fungsi dia adalah melindungi kita daripada cahaya matahari yang melampau eh Aa, dan dia akan memantulkan balik sebahagian daripada cahaya tersebut dan pada masa yang sama um, apa tu, udara-udara panas tadi, dia juga akan, sebahagiannya akan keluar daripada bumi dan sebahagiannya lagi akan terus kekal di dalam atmosfera bumi yang mana inilah yang kita panggil sebagai gas rumah hijau. Ha, tapi, kenapa rasa panas sangat? Ha, sebab berlakunya pencemaran dekat bumi. Bila berlakunya pencemaran dekat bumi ni, lebih banyak gas rumah hijau yang terkumpul, maka kita akan rasa lebih panas. Okey? dan ha, uh, ini yang menyebabkan berlakunya pemanasan global. Uh, jadi lepas ni ingat kalau keluar pada rumah tengok mak awak nak bakar daun, ingat cakap dengan mak-mak walaupun kita bakar daun satu rumah, jadi bayangkan dekat Malaysia ni ada berjuta orang, ada sepuluh ribu rumah lagi yang melakukan pembakaran terbuka hari ini. Jadi berapa banyak lagi gas karbon yang telah dibebaskan hasil daripada pembakaran tersebut. Ha, jadi itu antara benda yang awak semua kena sebutlah. Kita sendiri sebagai orang tua, kita kena kita kena cakap benda tu kepada anak-anak kita. Kita sendiri kena sedar apakah bentuk bumi ataupun fizikal uh, bumi yang kita nak wariskan kepada anak-anak kita nanti. Eh? Uh, betul Cikgu Atta kata karbon memerangkap haba betul cikgu kata okey jadi pemanasan global dalam kehidupan harian kita macam mana dia berlaku apa macam mana kita menyumbang secara secara langsung ataupun tidak langsung nah tengok itu ada satu keluarga yang sangat bahagia bersama dengan burung-burung yang berterbangan dekat rumah mereka jadi hari ini panas jadi mereka pun pasanglah aircon dan juga mungkin pasang TV okey onkan TV onkan aircon dan itu memerlukan lebih banyak tenaga untuk dihasilkan okey jadi uh, apabila kita memerlukan lebih banyak tenaga sudah tentu pusat jana kuasa elektrik kita memel, uh, perlu menghasilkan lebih banyak tenaga dan bila apabila mereka memerlukan, meng, meng, menghasilkan lebih banyak tenaga nama dan proses pembakaran itu sudah tentu akan akan menghasilkan lebih banyak karbon eh karbon akan lebih banyak okey uh, jadi sebab dekat Malaysia ni pusat jana kuasa elektrik kita kebanyakannya menggunakan uh, arang batu dan menggunakan minyak lagi. Uh, jadi uh, uh, sebab itulah lebih banyak company yang akan terhasil. Okay. Dan apabila malam nak mandi, kita malam mandi, siang siang mandi pun nak, masih lagi nak pakai hot shower. Uh, jadi bila nak pakai hot shower kita masak dan sebagainya itu juga akan menyebabkan berlakunya lebih pembebasan carbon. Ha, saya kena cepat sikit dah 3.36 ni. Okey. Seterusnya bila kita naik kereta nak pergi rumah, aa, nak pergi kedai dekat depan sini pun nak naik kereta kita juga akan membebaskan carbon. Nah, jadi apa kata berjalan sikit lah. Aa, kalau kita rasa macam dekat je kedai tu dengan rumah kita jalan kaki. Okey tapi kalau jauh aa, mungkin kita boleh naik kereta cuma kita kumpulkan barang apa nak beli. Aa, kumpulkan ni janganlah hari ni Ha, nak masak nak masak tengah hari terlupa gula pergi beli gula. Petang je nak buat air terlupa teh pergi beli teh. Ha, naik kereta ulang alik ulang alik itu yang menyebabkan berlakunya pembebasan karbon yang lebih banyak. Okey. Dan sampah-sampah yang kita hasilkan apabila kita tidak kita semula sampah-sampah tersebut pergi uh, ke pusat uh, kita semula dia nak menghasilkan produk yang baru jadi ianya juga akan membebaskan karbon yang banyak jadi sebab itu kita perlu kita semula okey dan setiap tahun lebih 1.3 bilion sisatan makanan uh, lebihan makanan yang dibuang di seluruh dunia. Okey, banyak ni 1.3 bilion tan. Uh, kita nak tengok banyak ni masa bila dekat Malaysia ni? Waktu bazar Ramadan nanti. Uh, pergi dekat pergi dekat apa tu bazar Ramadan, uh, time tu lah. Kalau ada enam tangan, enam-enam tangan nak penuh uh, dengan macam-macam makanan nak dibeli. Okey. Jadi bila sisa makanan ini kita buang dekat tapak pelupusan sampah tanpa melalui proses yang betul. Jadi ini semua akan membebaskan gas-gas yang menyumbang kepada pemanasan global iaitu nitrogen, karbon dioksida, metana dan juga hidrogen sulfida. Ini semuanya akan menyebabkan berlakunya pemanasan kepada global kita. Okey? Baik, uh, jadi satu lagi faktor, uh, satu lagi faktor, uh, semua ikan akan habis pada tahun 2048. Berapa tahun lagi ya? 2048 tu uh, kerana Uh, untuk pengetahuan semua ya 93% karbon yang dihasilkan dekat dunia ini disimpan di laut dengan bantuan alga, batu karang dan juga tumbuhan laut. Jadi tadi tadi saya cakap kenapa berlakunya bleaching um, apa tu pemutihan kepada uh, ataupun uh, uh, kora-kora tadi meluntur warna dia kepada warna putih disebabkan oleh ianya menyerap uh, laut kita menyerap karbon. Bila dia menyerap karbon bila dah terlalu banyak sebab itulah laut akan jadi panas dan akhirnya menyebabkan batu karang tu mati. Okey? Dan jika kita kehilangan 1% sahaja aa, daripada jumlah ini, dia bersamaan dengan pelepasan karbon daripada 97 juta kenderaan kereta. Aa, jadi bayangkanlah kalau berlakunya ada kawasan-kawasan yang lautnya alga, batu karang dan tumbuhan laut tu dah mati dan dia tak boleh lagi menyerap karbon maka 1% sahaja daripada jumlah ini dia bersamaan dengan 97 juta kenderaan punya asap. Ha, jadi bayangkanlah berapa banyak. Kita tak kira eh. Kita bukan kira karbon ini dalam Malaysia saja, Kita kira seluruh dunia. Okey. Dan begitu juga kalau kita gunakan racun-racun serangga ataupun uh, racun uh, tanaman eh yang kita sembuh dan dia akhirnya akan balik kepada kita. Macam mana dia balik kepada kita? Melalui apabila kita sembuh dekat pokok-pokok dia ter um, dia apa ni racun tu tadi dia dalam bentuk liquid dalam bentuk cecair jadi bila kita sembuh dekat daun-daun uh, dan akhirnya bila panas dia akan tersejat naik ke awan bila naik ke awan dia akan turun semula kepada hujan sebagai hujan dan dia akan membawa sekali dengan racun-racun tu tadi masuk ke dalam air Masuklah ke dalam uh, tempat minuman ayam ikan dan sebagainya yang kita minum. Uh, jadi sebab itulah sekarang ni apa saja yang kita buat sebenarnya dia akan balik kepada kita. Kita sembur racun dekat depan rumah kita, uh, dia menyerap masuk ke dia ter, ter, ter apa, tersejat sebagai hujan uh, naik hujan diturun balik pun akan kena balik kita. Ataupun dia menyerap masuk ke dalam tanah. Uh, kalau kita tanam sayur-sayuran, sayur-sayur itu kita makan. Uh, racun-racun tadi dah ada dalam tumbuhan-tumbuhan tersebut dan dia balik kepada kita. Sebab itulah orang mengamalkan sekarang ni makanan-makanan ataupun laut um, tumbuh-tumbuhan sayur-sayuran yang ditanam secara organik, tak guna racun-racun, okey? Eh, uh, seterusnya a uh, mungkin saya boleh perkenalkan uh, ini yang kita namakan sebagai pelarian iklim. Uh, tengok gambar tu, budak-budak main dekat lopak air, ada orang dekat yang gambar tengah tu dia pindah yang hujung-hujung tu mereka macam nak nampak macam nak mandi laut tapi sebenarnya macam kat belakang rumah dia. Jadi apa benda yang diorang ni semua buat? Ha, pelarian iklim ni adalah kumpulan manusia yang mencari perlindungan di tempat lain ataupun mereka terpaksa berhijrah eh disebabkan oleh tempat mereka yang sudah tidak sesuai lagi untuk didiami. Ha, kita nak tengok fenomena ini dekat mana? Kita tengok dekat Indonesia eh dekat Indonesia ada beberapa kawasan yang mulai ditenggelami air yang mana kampung-kampung yang dulunya um, di atas paras laut dan sekarang dah jadi laut dan mereka terpaksa berpindah ke tempat yang lain. Jadi inilah yang kita namakan sebagai pelarian iklim. Okey. Dan lebih banyak jika kita tidak mengawal pencemaran-pencemaran yang berlaku ini maka lebih banyak kawasan, lebih banyak manusia, lebih ramai manusia akan menjadi pelarian iklim. Okey. Jadi untuk itu kita boleh cakap bahawa tidak ada individu ataupun negara yang selamat di dunia ini sekiranya perubahan iklim masih dipandang lain memandang melainkan kita semua bertindak daripada sekarang semua orang memainkan peranan walaupun dekat kita buang satu batang straw straw itu cuba bayangkan 10000 lagi buang kita dah ada 10000 straw yang dibuang dekat dekat Malaysia hari itu ada bayangkan benda yang kita rasa kita saja buat sebenarnya orang lain juga mungkin buat jika tak ada kesedaran jadi kalau semua orang ada kesedaran takkan ada straw, plastik-plastik, botol-botol yang menira tu semua dalam longkang-longkang dan sungai dan juga laut-laut kita. Okey. Jadi apa yang kita boleh buat ni? Apa kita semua nak buat? Kita ada beberapa perkara yang kita boleh buat. Jadi antaranya kita perlu elakkan perbuatan berikut di rumah ataupun pejabat. Antaranya adalah kita mesti tutup switch dekat rumah ataupun pejabat kita. Contohnya awak tak guna lagi TV, tak tengok pun TV. Cabut terus. Off kan dan cabut terus. Kan, kalau kita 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 off tapi kita tak cabut kepala plug tu, elektrik masih lagi berjalan dekat situ eh. Okey, kemudian kita selalu membuat pembaziran air dan juga elektrik. Ah ha, so, uh, jangan waktu kau gosok gigi tu uh, waktu kita tengah gosok gigi kita offkan dulu air bila kita nak nak kumur baru kita onkan balik ha, jadi janganlah buka all the time uh, nanti habis berlakunya pembaziran air dan juga elektrik okey baik uh, nah seterusnya Uh, memasang penghawa dingin pada awal pagi. Bangun-bangun ha, pagi, pukul 8 pagi dah pasang aircon dah dekat rumah. Dengan alasan panas. Uh, jangan begitulah. Okay. Dan kemudian kita jangan biarkanlah peralatan-peralatan kita kat rumah tu dalam mood on. Eh. Contohnya dah habis cas handphone. Ha, juga kita tak kita tak, kita tak offkan yang kat bawah tu eh. Membiarkan pengecas handphone bimbit terpasang walaupun tidak digunakan. Ha, kita juga kerap membuka dan menutup pintu peti, -peti sejuk. Okey. Ada semua antara perkara-perkara yang kita kena elakkan lah. Okey. Jadi apa amalan yang anda boleh buat lagi kat rumah? Ha, jadi disebabkan oleh saya rasa kitalah yang menyebabkan pencemaran ni. Takkan penyu tadi pula yang menyebabkan pencemaran kan? Takkanlah Uh, apa ikan-ikan tu yang menyebabkan pencemaran. Sudah tentulah manusia kita sendiri yang menyebabkan pencemaran itu berlaku. Jadi apa kita nak buat? Kita kena mempraktikkan amalan kita semula. Okey, amalan 3R iaitu kita antara yang boleh kita buat adalah kita menjimatkan penggunaan kertas, kita guna semula kertas-kertas sepakai. -kertas Kalau dekat rumah tu ada buku-buku latihan yang dah lama-lama masih boleh digunakan, ada kotak kosong, gunakan sampai habis eh, untuk buat pengiraan dan sebagainya. Kita juga boleh buat pengumpulan bahan kita semula. Kalau ini saya letakkan untuk setok, mungkin adik-adik boleh buat dekat rumah. Okey, cikgu-cikgu semua boleh buat dekat rumah masing-masing. Okey, kemudian kita kurangkan penggunaan pembungkus makanan, bekas-bekas makanan dan juga sudu daripada plastik. Bila pergi nak bungkus makanan, cuba bawa tapawai sendiri lah. Jadi bila kita bawa tapawai sendiri, kita dah mengurangkan pengguna plastik. Bila tempo MCO ini, eh bahasa masa dulu masa kita buat uh, apa PKP Memang udara kita bersih sebab orang tak keluar, air-air sungai semua bersih. Tetapi yang banyaknya adalah penggunaan plastik. Sebab semua orang guna, panda, pergi bungkus, pergi guna grab. Jadi penggunaan plastik tu telah meningkat. Okay? Aa, jadi bila awak order makanan menggunakan grab ataupun uh, food jadi jangan uh, request untuk minta sudu dengan garfu plastik tersebut. Okay? Better jangan ambil lah. Kita kat rumah kan ada sudu plastik besi, Aa, gunakan. Uh, sudu dan juga garpu besi Alright So kita juga boleh mem mem uh, uh, Menjimatkan penjimat, Membuat penjimatan air dan elektrik Dekat rumah tu pun Boleh lekatkan stiker-stiker tu uh, Tampal je Cakap dekat anak-anak uh, tu uh, Aircon set 24 derajat celcius sahaja Lampu Lepas 9 pagi Off kan uh, Tanggalkan plug uh, Tu semua ibu bapa boleh buat Adik-adik semua juga boleh buat Ingatkan ahli-ahli keluarga eh Okay ini antara benda basic yang kalau kita semua buat akhirnya dia akan dapat menyelam, uh, menyelamatkan bumi kita ini. Okey. Baik, uh, jadi kalau dekat rumah tu juga ada baju-baju yang terpakai, janganlah dibuang dalam tong sampah macam tu sahaja. Kerana di Johor ini kita beruntung kita ada satu program yang dinamakan Fabric Recycling Initiative yang mana ada dua tong sampah yang kita sediakan melalui program ini iaitu dekat Sutra Mall, dekat Loading Bay 2 tu kami dah tambah tong pada minggu lepas. Aa, ada dah ada dua tong pink ni kalau pergi ke sana dan juga dekat UTM. Aa, jadi yang UTM ni mungkin susah sikit lah orang luar nak masuk. Tapi kalau cikgu-cikgu, adik-adik dekat luar sana, aa, bungkuskan baju tu elok-elok, basuh baju tu elok-elok dan pergi letakkan di dekat uh, Sutra Mall. Aa, itulah hasil yang kami dah buat lah. Cuba dapat lihat tu berapa banyak dah baju-baju yang berjaya dikutip dan semua baju-baju ini ada uh, kita juga ambil mainan tu ada dekat atas tu kita senarai lah barang-barang yang kita terima baju tuala lah apa semua lah segala benda yang material kain kita terima dan boleh diletak di dekat Sutra Mall ini uh, apa tu dan kita akan uh, beri kepada satu syarikat untuk kebajikan yang mana elok mereka akan sumbangkan ke negara-negara dunia ketiga dan ada yang hasilkan produk lain dan juga yang dah teruk sangat tu kita mereka akan buang lah. Okay. Uh, okay okey seterusnya uh, kita juga ada pelupusan minyak minyak masak terpakai kami akan buat uh, program yang kita namakan sebagai drive through eh at Sutra Mall ini. insyaallah kita akan buat ah uh, bersempena dengan pertandingan kalender Iskandar Putri uh, rendah karbon ini bersama dengan MBIIP, UTM, uh, Irda dan juga SWM di Sutra Mall. Uh, kami plan pada bulan 12 nanti jadi kalau ada minyak masak yang banyak dekat rumah tu, sekarang kumpul dulu. Kita akan beli dengan harga yang kita akan umumkan nanti berapa lah. Okay. Uh, masa drive-thru dekat Sutra Mall ni boleh juga nak drop baju-baju yang dah, dah, dah terpakai tadi tu. Nak sumbangkan baju boleh. Nak jual minyak masak boleh. Dan juga kami juga menerima akan ada booth untuk uh, recycling item. Ha. Jadi, pada masa ni juga kita akan buka satu lagi booth untuk Jabatan Pendidikan. Kita akan terima barang-barang, buku-buku yang terpakai. Buku-buku eh. Buku-buku terpakai ni bukan maksudnya buku tulis. Tapi, buku rujukan yang terpakai. Alat-alat uh, tulis yang tak nak digunakan. Kita akan sumbangkan kepada sekolah-sekolah yang ada kuru-kuru. Okay? Baik. Uh, jadi, ini antara program yang uh, anda semua boleh buat dekat rumah juga. Iaitu, kita boleh buat baja-baja uh, baja organik eh. Daripada apa? Daripada... Uh, apa tu serbuk kopi. Contohnya serbuk kopi tu uh, kita kumpulkan, kita biarkan selama seminggu. Uh, biarkan selama seminggu dan untuk dia proses penapaian tu berlaku. Kemudian bancuh semula macam air kopi dan siram kepada pokok. Dan hasilnya nanti boleh tengoklah pokok-pokok tu akan daun dia sangat hijau dan segar. Uh, ini contoh baca organik daripada serbuk kopi tu kita buang macam tu saja. Eh? Uh, sebut T juga boleh. Okey, dari samping itu kita juga boleh buat uh, kita semula dekat rumah. Ini adalah contoh yang saya sendiri buat di rumah saya. Saya asingkan eh, uh, kotak-kotak, botol-botol plastik dan sebagainya semua ikut kategori bag-bag yang boleh digunakan lagi, bag-bag shopping bag tu kita kumpulkan. Okey, uh, mana yang elok nanti bila kita nak bagi kat orang waktu raya dan sebagainya kita boleh gunakan semula bag-bag itu. Uh, jadi ini adalah contohlah benda yang-benda yang kita boleh buat sendiri di rumah. Amalan-amalan ini mudah saja. Eh, kerana kita boleh buat dekat rumah kita. Okey, kalau kita sebagai ibu bapa tak buat, anak-anak tak akan ikut. Okey. Uh, seterusnya, uh, kalau mungkin tuan-tuan, adik-adik -tuan, uh, semua pernah tengok uncang um gel silika ni. Kita beli baju, kita beli kasut dan kadang-kadang ada kat dalam tu. Yang biji-biji halus -biji tu kan. Uh, kita beli handbag, mak kita beli beg sekolah ke apa-apa benda, kita akan jumpa uncang um gel silika ni. Apa kita nak buat dengan dia? Okey, jangan buang kerana kita boleh gunakan semula gel silika tu kita boleh letak dalam bag kamera kita untuk kita nak pastikan bahawa apa tu uh, kamera itu tadi akan uh, tahan lebih lama. Okey. Kemudian kita juga boleh letak uncang gel silika ni dekat bawah cermin kereta kita dekat depan tu kerana dia boleh menyerap kelembapan pada waktu pagi. Jadi dia akan mengelakkan berlakunya ada uh, kabus dekat cermin kita tu. Okey kemudian kita juga boleh letakkan dalam tools uh, peralatan bertukang. eh box kita tu untuk elakkan barang-barang uh, tu daripada berkarat sebab uncang silika ni dia menyerap kelembapan ya dan kita boleh juga letak kasut dalam kasut tu untuk menyerap menyebab, uh, mengelakkan daripada berlakunya bau hapak eh bau busuk dan sebagainya dan uh, kalau buku kita tu basah uh, letakkan uh, gel silika ini dalam buku tersebut uh, buka beberapa page tutup, letakkan dia punya tu. Ha, jadi, dia akan menyerap kelembapan pada buku tersebutlah. Ha, jadi, buku tu akan lebih cepat kering. Okey? Dan paling penting adalah tiga prinsip asas kepada masyarakat rendah karbon. Yang pertama adalah kita nak pastikan ataupun kita mesti pastikan bahawa kita ni hidup secara bersederhana dan kita juga ada kesedaran uh, untuk hidup dengan lebih berkualiti tinggi uh, Kita nak pastikan kita lebih banyak berinteraksi dengan alam sekitar Alam semula kita Supaya kita dapat membina hidup yang lebih berkualiti Dan seterusnya kita mesti mengurangkan penggunaan karbon Dalam segala apa yang kita buat Okey, cuba untuk mengurangkan karbon dalam apa sahaja kita buat Contohnya macam saya cakap tadi Rancang pembelian barang-barang dekat rumah tu Supaya kita tak payah berulang kali pergi ke, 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 ke kedai uh, Jadi bila kita elakkan itu kita akan mengelakkan berlakunya Uh, pembaziran atau minyak dan juga pelepasan karbon yang banyak, Okey? Dan kita juga perlu hidup bersama dengan alam semula jadi supaya kita uh, dapat memastikan bahawa karbon itu dapat diserap. Uh, jadi kena ingat ya, karbon uh, ini secara semula jadinya diserap oleh tumbuhan-tumbuhan yang berkayu, bukan tumbuhan-tumbuhan sayuran dan juga tumbuhan-tumbuhan pokok-pokok bunga. Uh, jadi sebab itu kalau kita pergi ke Cameron, walaupun Cameron itu hijau dipenuhi dengan pokok-pokok tetapi dia masih lagi akan rasa panas tak macam zaman dulu sebab karbon ini diserap dengan lebih baik oleh tumbuhan yang berkayu. Tumbuhan berkayu tu macam mana? Ha, pergi tengok dekat hutan sana semua pokok-pokok yang berkayu tu adalah dia menyerap karbon dengan lebih banyak. Tapi kalau sayur-sayuran yang kita makan, sayur bayam, sayur apa benda yang ditanam kat Cameron tu dia nilai penyerapan karbon dia sangat sedikit. Ha, sebab itu dia akan rasa panas dekat dekat, dekat Cameron Highlands tu mula dah rasa panas eh. Okey, jadi kita dapat lihat dekat sini, uh, sebenarnya hutan tu adalah uh, kita panggil sebagai paru-paru kepada bumi kita. Eh? Uh, tumbuh-tumbuhan tu paru-paru kepada bumi. Dia menyerap oksigen, karbon, uh, dia mengeluarkan oksigen. Kita pula manusia menyerap oksigen, mengeluarkan karbon. Uh, jadi nampak tak kaitan dia, kita dengan tumbuh-tumbuhan, kita dengan pokok macam mana? Ada kaitan dia. Uh, jadi kalau kita tak menjaga alam semula jadi kita, eh, kita membiarkan pencemaran itu berlaku dan akhirnya siapa yang akan mendapat kesan secara langsung iaitu kita sendiri manusia. Okey. Dan uh, dua gambar ini, yang pertama tu adalah botol air mineral. Kita buang dia dalam satu masa satu saat sahaja dah hilang daripada pemandangan kita. Tetapi dia mengambil masa lebih kurang 450 tahun untuk terurai sepenuhnya daripada bumi ini. Dan kalau polistrin, kita buang juga dalam masa satu satu saat tapi dia mengambil masa seribu tahun untuk terurai. Okey, jadi bayangkanlah aa, kita dah tak ada kat bumi ni pun benda-benda ni masih lagi ada. Dan pada tahun 2050 apabila awak semua, adik-adik ni semua dah besar nanti pergi McDonald's order uh, burger ikan. Jadi inilah umpamanya yang awak dapat sebenarnya umpama macam orang makan plastik sahaja sebab ikan tu sebenarnya badan dia dia dah penuhi dengan mikroplastik. Jadi umpamanya kita makan plastik sahaja. Tak ada khasiat pun. Okey. Jadi soalan saya lagi sekali adakah kita punca berlakunya pencemaran ini? Kita Adakah kita puncanya? Jadi tepuk dada, tanya hati masing-masing dan saya harap aa, perkongsian saya pada petang ini dapat membuka minda adik-adik, tuan-tuan dan perempuan semua yang menonton bahawa aa, bagi saya, pencemaran itu adalah berpunca daripada manusia itu sendiri. Eh? Bukan berpunca daripada kucing, lembu, kambing dan sebagainya. Okey? Jadi itu saja perkongsian daripada saya. terima kasih. saya serahkan semula kepada Puan Mas. Silakan Puan Mas. Tak dengar Puan Mas, mute agaknya. Maaf-maaf ah, ah, yeah. Okey, okay. okay, Alhamdulillah sangat berinformasi dan bermanfaat perkongsian daripada Dr. Munir ya. Okey okay, okay. Dr. daripada perkongsian Dr. tadi tu agak hmm. sedih lah bila Dr. bandingkan zaman dulu dengan zaman sekarang kan. Betul-betul. Um, kalau okey apa uh, da jadi daripada situ sebenarnya pentingnya untuk kita memupuk kesedaran untuk menjaga alam sekitar kita supaya tak nak lagi 10 tahun dah akan datang 20 tahun dah akan datang jadi makin teruklah untuk anak-anak cucu-cucu kita kan betul sebab ha banyak je sebenarnya program-program dan inisiatif yang kita boleh buat program-program yang kerajaan buat inisiatif ha. sendiri yang kita boleh buat kan sebab what you give you get back Betul tak doktor? betul betul, betul. <laughs> ha kan <okay>. okey <laughs> jadi uh, seterusnya uh, adalah sesi soal jawab Sekiranya ada soalan, okey ada soalan daripada Puan Hasnah binti Mat Amin. Okay. Soalannya adalah apakah pandangan doktor masih terdapat kedai-kedai makan ataupun warung yang masih menggunakan polistrin untuk membungkus makanan? Okey, um sebenarnya uh, ini adalah isu yang sensitif kerana dia uh, apabila kita cakap pasal polistrin ini dia adalah berkaitan dengan dasar ataupun Uh, perundangan eh, Kalau ya, ya. saya bagi contoh di tempat saya lah Di Pulau Pinang uh, Memang penguatkuasaan itu berlaku dengan baik Yang saya lihat kerana Kalau ada kedai yang menggunakan poliswin Dia akan kena saman uh, ya. Tapi saya saya pun macam pelik jugalah Kerana ada kedai apabila saya pergi Dekat kedai-kedai dekat Johor ni masih ada lagi Kedai-kedai yang menggunakan poliswin uh, Jadi ini tak sepatutnya berlaku lah uh, Jadi uh, benda ini adalah Sangat subjektif kita nak cakapkan Dia berkaitan dengan uh, penguatkuasaan yang mana ya. saya rasa di pihak undang, uh, penguatkuasaan undang-undang uh, tu dah ada, penggunaan polistrin tu memang dah tak boleh contohnya macam sekarang pun plastik pun kalau kita nak kita kena beli kan dekat shopping Complex bag-bag, uh, paper bag semua kalau kita pergi Uniqlo kita kena bayar 30 sen untuk untuk bag uh, kalau kita pergi dekat uh, Aeon juga kita kena bayar jadi polistrin tu adalah satu benda yang sangat saya bila saya tengok sebenarnya saya rasa sangat kecewa lah benda tu masih ada okey tapi yang paling penting adalah kita pastikan uh, apa ni Uh, kalau kalau boleh kita tegur lah kedai tu. Tapi kadang-kadang kalau kita tegur nanti kita kena marah pula dengan kedai kan. <laughs> Cuba ha, <laughs> nah, laporkan <itu> lah. <laughs> laporkan kepada pihak SW, SW Corp lah. Kerana uh, bidang penguatkuasaan ini di bawah bidang uh, SW Corp saya rasa. Uh, hmm. Saja yang so. Okey. Okey doktor, soalan seterusnya di okay. pasaran terdapat beg plastik sampah yang dilabelkan sebagai photodegradable. Adakah ia boleh mereput atau akan hancur kepada mikroplastik seperti yang dinyatakan tadi? Okey. Ah. Ah, sebenarnya ini adalah isu yang isu yang antara hot juga yang dibincangkan sebelum ini. Ah, kerana hmm. ah, banyak syarikat yang mereka klaim bahawa plastik mereka adalah plastik ah, biodegradable. Maksudnya hmm. plastik tu sekali guna dan dia akan terurai dengan sendiri dia. Okey, um sebenarnya, uh, ini adalah daripada uh, bacaan saya di uh, beberapa artikel yang sharing-sharing juga. Sebenarnya plastik-plastik ini sebenarnya hanyalah wayang saja. Dia uh. tidak terurai, dia tidak terurai tetapi dia hanya hancur menjadi partikel yang lebih halus iaitu mikroplastik. mikroplastik. Dia bukannya oh. terurai hancur terus uh, eh. Jadi, um Sebenarnya ini adalah antara cara lah bagaimana mereka nak mempromosikan syarikat-syarikat mereka, company mereka, mereka cakap mereka menggunakan plastik yang uh, sekali guna dan terurai tapi sebenarnya dia memang hancur tetapi dia ter, dia hancur menjadi makroplastik. Yelah. Sebenarnya hmm. doktor pada pandangan saya kalau uh, dia lebih selamat kalau kita guna 3R tu kan? Sebab Betul ah plastik pun memang akan memberi kesan. Kalau kita tak guna plastik kita guna kertas. Kalau kita nak guna kertas kita kena tebang pokok. Betul, betul kan? Betul. Jadi ah ha. uh, sebenarnya 3R tu memang sangat uh, sangat real, reliable, reliable, ah uh, sangat ha, nilah sangat ah uh, ha. uh, reliable betul, betul. Ha. Hmm. kan ah uh, kita betul. semuanya kita kena reuse, recycle, reduce kan. Ah ha. <laughs> uh, okey soalan seterusnya doktor. Macam mana kita nak kurangkan penggunaan plastik? Sebab hampir kebanyakan barang dibeli Sama ada dari kedai runcit, kedai makan Adalah dibungkus menggunakan plastik Apakah cara terbaik kita nak minimalkan plastik ni? Okay um, Bila kita sebut nak meminimalkan Plastik ni sebenarnya terserah kepada diri kita Okay uh, Contohlah kalau kita pergi ke Aeon Kita tak payahlah beli plastik Kita bawa sendiri beg Uh, apa tu reusable bag tu kan ada hmm. kan ada bag bag macam bag IKEA yang warna biru tu ke apa-apa shopping bag yang ada tu kita bawa setiap kali kita nak shopping itu contoh di kedai hmm. runcit ataupun kedai kedai-kedai uh, di pasaraya kita boleh bawa shopping bag kita sendiri tapi kalau di kedai-kedai uh, makan kita masih lagi boleh bawa shopping bag kita sendiri kita juga boleh bawa untuk pembuka makanan kita bawa mangkuk tingkat kita buat tapawai. Ha, jadi buat apa beli tapawai yang beratus tu banyak-banyak simpan dalam amari untuk hiasan menjelang 5 tahun 10 tahun dia dah reput ha, jadi lebih baik, baik kita gunakan setiap hari kan kadang-kadang hmm. kita juga aa, bila contohlah kita beli packed food eh bila kita order daripada Grab ataupun Panda kita tak boleh nak kawal benda tu memang dia akan sampai packaging dia adalah plastik jadi apa hmm. yang kita boleh buat contoh kalau plastik itu adalah plastik yang boleh diguna semula bekas plastik yang ala bekas makanan plastik tu kan Aa, hmm. Kita kena pastikan bahawa dia umur Jangka hayat dia jabat, Janganlah sekali guna sahaja Gunakan basuh, lepas dah makan basuh Pastikan kita simpan untuk kita gunakan semula Mungkin sampai dia pecah dan sebagainya Itu untuk memastikan bahawa kita dapat Mengurangkan penggunaan plastik Dekat pasaran, at least bila semua orang Buat macam itu, penggunaan plastik itu akan Berkurangan hmm. Jadi dia terserah kepada kita sebenarnya Okey, hmm. saya menjawablah Benda itu Menjawab Okey doktor, soalan seterusnya doktor daripada uh, Atra um, uh, Atar ah, Daim. daim. Okey. <laughs> pakai beg kertas lebih baik daripada plastik? Oh. Okey, pakai beg kertas lebih baik daripada plastik sebenarnya dia bergantung kepada keadaan. Maka kenapa saya kata bergantung kepada keadaan? Kerana kalau kita pakai beg kertas yang kertas adalah kertas kitar semula, bagus. Tapi kalau kita beli beg yang baru, beg kertas yang baru, paper beg yang baru tu, itu tak bagus. Sebab kita menggalakkan lebih banyak penerbangan-penerbangan pokok. Jadi jika kita nak beli uh, beg-beg kertas, pastikan kita membeli beg kertas yang uh, perhasilnya daripada produk kita semula. Eh? Uh, saya, saya yakin uh, Cikgu Atta baru saja uh, menyampaikan berkaitan dengan uh, apa ni, kita, kita uh, tajuk berkaitan dengan apa ni kita semula dan sebagainya. Jadi Uh, mungkin ini boleh digalakkan, diterangkan kepada pelajar-pelajar kita Bahawa orang akan ingat uh, menggunakan kertas itu lebih baik daripada plastik Tapi sebenarnya plastik itu, uh, apabila kita gunakan kertas Make sure kita gunakan kertas yang dikitar semula Produknya daripada produk kita semula hmm. Jangan yang produk barulah hmm. Okay, betul itu hmm. uh, Kalau boleh guna barang yang boleh kita semula lah kan Betul, betul, betul nah. Okey, Doktor. Sebenarnya banyak lagi soalan tapi disebabkan hmm. masa sangat mencemburui kita. Jadi, uh, insyaAllah semoga ada lagi program-program yang seperti ini. Sep uh, kan? Supaya kita boleh berkongsi lagi banyak uh, tentang kesedaran tentang alam sekitar ni. Okey, Doktor. Baik. Terima kasih saya ucapkan kepada Doktor Munir kerana sudi hadir dan berkongsi pengetahuan beliau di program RCE Iskandar pada hari ini. Okey, pendengar terima sekalian. Aa, sekali lagi saya ingin maklumkan bahawa terdapat kuis mengenai webinar yang telah diadakan sepanjang program RCE Iskandar Sustainable and Low Carbon Schools Exhibition 2021 pada 30 Oktober 2021 ini jam 9 pagi di FB RCE Iskandar. Pelbagai hadiah menarik untuk anda menangi. Pengumuman pemenang kuis dan pertandingan akan dibuat semasa majlis penutup RCE Iskandar Sustainable and Low Carbon Schools Exhibition pada hari yang sama, jam 9 pagi. Majlis penutup akan dirasmikan oleh IR Teknologis Dr. Zaki Yamani Zakaria, Pengarah Center for Engineering Education. Baiklah, sekian sahaja daripada kami. Semoga kita berjumpa lagi di lain hari. Assalamualaikum dan salam sejahtera.